lahat ng kayo, okay? Panunod ko rin ako, parang bilay ko. Sabit naman sa'yo, liro ko. Corona anjing bansat! Oye, esta chomba va bien, Fugui. Ole, ya si lo hago, creo que son las chomas, son taxa. Ole, papá, así que te va el tema, vaya, no te varia. Mike taxa. Esta chomba, ya, no te varia, mega. Makasi banyak geksa. Oh, 27 hari di Maroko. Oleh itu, Niko. Santai kita kisah. Kayaknya harus pinjam sing datau. Oh, gaku. Oleh kisah celah ya. Mancing teki bantuan itu. Bantu apa kisah? Pinjam ku ya sing itu. Untung mana laku ganti. Ya minta itu mana dan gula. Aku yang minta bayar laku gak. Tapi tak minta peliharaan sama. Ay, entah kisah. Mau. Butuh pisan bu kisah. Tema butuh doan utak. Capan kat mana? Oleh bawa sing so tak kisah 100 di koi. Oleh tema conta. Bawa mengitu gak kisah mantap ga? Entah aku mau kau pilih baju aku apa topi ke? Enggak kisah. Rok bahan itu van. Oleh. Ket bayar lagi 6 juta micaan peliharaan apa kandang. Hey, lumayan saya 100 sih. Cuma bakat jong kita. Ayo ni awe, bakat jong ke? Apa? Ma perlu we. Kau lemah ini, Mawi? Ay, kau lebih keras cie. Ma, cuma ini melu semua gua. Ini, cuma tayo lah kau. Alah, cai poli ya pinjam sen aku ber 100 tu boy. Entar aja lah pinjam sen aku tu bu. Ipon di kita. Alah, bo bongo tay ni ya, minggu cuma bayar lah. Mi pelajaran dia kata bu kandang. Ngelos lah bongo, cuma ngan yang bu. Oleh, temang ngaco, apa maksud aku tak kisah? Tak kisah, temang ngelo sabar taga. Oleh kisah, bantu sama aku ngoleh lor tak eh? Entah kisah. Naga. Bobo tak eh, kandang dia suap boi. Ing kisah cabut. Hai, kosong kandangmu. Hai, ini. Oleh, cok terang kau, sama lelo deh. Oleh kosong kau. Mau temang ini. Oleh puki main kau temang apa boner kadang so. Oleh temang aku le boner pelajaran so. Puki main tak. Hei, kau terang kau. Hei. Hei.